Sampai tak nak tukar ni tau. Banyak berjasa. Dia dah beli adik dah kampung pun tak sempat. Sedang tak elok. Kau pegang kan? Andy dan Aziz. 4, 5, 6, 7, 8. Okey, ke kanan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Saya Bejal. Saya dari Melaka. Melakau. Campur dah. Mama dia. Papa? Papa kan dia. Kat sama di rumah. Ini jawatan bosi. Oh ni ada sungai. Air terjun. Masak lemak selepih sedap tak? Ya, terboyak. Tak ada punya bitu pun, pisang tu pun. Memang lah. Habis pisang hutan tak sedap tak? Biji dia banyak? Banyak. Yang muda tu masak.
Kita nak mari puncak ni ada view point sikit kat dalam hutan eh. Nampak laut weh, laut. Nampak laut Selat Melaka. Polisen. Ah, kita boleh dapat dari sini Selat Melaka eh. Mungkin polisen nak hujung ah. Ah, kat sini ah, sini ada. Sini ada view. Next ni. Okey. PD ke Melaka? PD. Hah? Polisen. Tak nampak apa dia. Pilah, pilah. Delek. Apa ni nilai lama? Eh dah salah lama. Tahu lah marking lama ni. Pokok apa ni? Pokok marking nama dia. Tak ada. Ini nama marking pokok. Cakar. Cakar. Mana? Atas eh, cakar. Ni. Ha. Atas lagi. Puncak Bukit Bintungan. Ya. Yeah. Lagi. Lagi, lagi. Sini je. Okay, okay. Ya. Yeah. 5 jam oh. 5 jam. Makanan. Apa sih? Nak nasi, nak nasi. Okay, makan, makan. 49 meter. Okay, Dato' lah. Okay, ada view. Papan, nah, nama dia Papan Tanda kan? Tak makan mana si orang ke laut. Nak makan sambil baring je. Yang lagi dahsyat daripada aku. Malulah anak-anak buah Marina ni dunia. Bali. Macam gitu dah. Ya. Tapi bagi pihak penganjur, pertama kali nak minta maaf. Sebab apa ni, kami tak jangka fizikal dia dah berubah macam ni. So masa sampai tadi dengan pokoknya tumbang, dengan tanahnya runtuh, usaha kita sampai jugalah sini walaupun lewat. Harap semua puas hatilah. Pati, pati. Kalau tak puas hati rasa nak komplain kat Damai. Apa boleh cakap dengan aku? Damai. Damai. Harap rasa berbaloi lah. Dan kita pun tadi dia rasa tak ada petuasa pun kita bawa juga bagi sampai. Harap semua okey lah. Dan pesanan kedua, nanti apabila kita turun nanti biasa attitude bagi kita hiking, sampah, kita nak tolong clearkan semua. Boleh? Boleh. Kalipun awak makan penyuki on track ni awak ambil sebab saya jumpa juga. Kita orang dah sampai dekat Bukit Bintungan. Bye! Bintungan! Bintungan! Hip hip hurray! Hip hip hurray! Best, best. Baik. Nyanyi sikit. Kami dah sampai Bintungan. Tak tuntuan. Tak tuntuan. Okey, dia. Siaplah nak turun. Okey. Jom.